Hai kawan-kawan, apa khabar anda semua? Video hari ini adalah yang teramat spesial kerana masakan akan dibuat oleh ibu saya yang baru sahaja balik dari kampung. Masakan hari ini adalah mi goreng secara kampung yang sangat mudah untuk sarapan pagi. Bahan-bahan yang diperlukan adalah beberapa sahaja seperti anda lihat sekarang. Jom kita masak sekarang. Panaskan minyak. Sekarang gorengkan tahu separuh goreng. Ini 2 keping tahu ya, potong dengan kecil. Sekarang masukkan cili pisar sehingga masing-masing ya untuk kepedasan. Masukkan ayam ya yang telah dipotong dengan kecil. Tunggu sampai ayam masak empuk ya. Sekarang masukkan sayur sari yang telah dicuci dengan bersih. Kacau sebati. Campurkan garam sedikit. Sekarang masukkan tahu yang telah digoreng tadi. Sekarang masukkan mi kuning yang telah dibasuh tadi. Ya, kebiasaannya mi kuning yang beli dari kedai adalah sangat berminyak dan mempunyai rasa kapur. Untuk hilangkan rasa ini, gunakan cara ini. Kena cuci dengan bersih ya, dengan air suam. Tambahkan kecap pekat. Ini kecap pipas ya. Rasa dia manis. Kacau sebati. Api kena sederhana ya. Sekarang tambahkan garam sedikit. Sekarang ketepikan mi kuning ini. Pecahkan telur ya. 3 biji telur. Biarkan begini sekejap. Sekarang kacaukan telur tadi. Kacaukan sekali dengan mi ya. Sekarang tuangkan tepung jagung yang telah dibancuh dengan sedikit air. Tujuan campurkan tepung jagung tu adalah untuk
berikan mi kuning kita lebih basah ya. Ini dia dah siap masak mi kuning goreng style kampung ya, dengan cara yang simple. Kawan-kawan pun boleh cuba ya di rumah. Adik-adik, cubalah resipi ini di rumah anda. Masakan ini hanya sedap. Ini dia dah siap mi goreng untuk sarapan pagi. Resepi emak saya. Sangat senang dan cepat disiap. Kawan-kawan sila cuba di rumah. Tolong like, subscribe, share dan tekan butang loceng. Nantikan video masakan yang lain. Terima kasih.